Ketibaan Yang Berhormat Dato' Sri Diraja Mahathir Khalid. Malaysia. Yang berbahagia Tan Sri Dr. Khair bin Muhammad Yusof, Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Yang berusaha Encik Raghavan Annamalai,
Presiden Tamil Foundation Malaysia. Yang berbahagia Dato' Abdullah bin Mat Yunus, Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Harian. Yang berusaha Encik Mutusami Motayen, Timbalan Penyelaras Pelan Tindakan Sekolah Tamil. Yang berbahagia Encik Abdul Razak bin Manaf, Pengarah Institut Aminuddin Baki, Cawangan Genting Highlands, selaku Wakil Pengarah Institut Aminuddin Baki. Yang berusaha Encik Ilan Jelian Venugopal, Pengarah Persidangan Lembaga Pengelola Sekolah Tamil 2016. Yang dihormati Encik Paskaran Subramaniam, Penolong Pengarah Sektor Pengurusan Sekolah Bahagian Pengurusan Sekolah Harian. Yang berusaha Encik John Posko, Setiausaha Majlis Guru Besar Sekolah Tamil Malaysia. Yang dihormati Tuan Haji Muhammad Fauzi Taib, Ketua Sektor Pengurusan Sekolah JPN Pahang. Penyelia-penyelia Sekolah Tamil, Tan Sri Tan Sri, Puan Sri Puan Sri, Datuk Datuk, Datin Datin, para jemputan khas, guru-guru besar, para pengurusi dan ahli-ahli lembaga pengelola sekolah, pihak media, para penyelaras lembaga pengelola sekolah negeri, para ahli jawatan kuasa persidangan lembaga pengelola sekolah, para hadirin sekalian. Majlis mengucapkan selamat datang ke Majlis Perasmian Penutup Persidangan LPS 2016. Mudal anggamaga Malaysia Tamil Palligalin Mempati Titta Tunai Orangin Palar Tiru Muthusami Avargalai Varavir Purai Valanga Anmudan Alakindrom. Majlis menjemput Encik Mutusami, Timbalan Penyelaras PTSD, untuk memberi ucapan aluan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Agara mudala eluthellam Adi Bhagavan Mudatri Ulagu anaivarkum vanakkam. Salam sejahtera dan selamat tengah hari. Yang berhormat Dato' Sri Diraja Mahathir bin Khalid, Menteri Pendidikan Malaysia. Yang berbahagia Tan Sri Dr. Khair bin Muhammad Yusof, Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Yang berusaha Encik Raghavan Annamalai, Presiden Tamil Foundation Malaysia. Yang berbahagia Dato' Abdullah bin Mat Yusof, Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Harian. Yang berbahagia Encik Abdul Razak bin Manaf, Pengarah Institut Aminuddin Baki, Cawangan Genting Highlands, selaku Wakil Pengarah Institut IAB. Yang berusaha Encik Ilan Jelian Venugopal, Pengarah Persidangan Lembaga Pengelola Sekolah Tamil. Yang dihormati Encik Paskaran Subramaniam. Yang berusaha Encik John Bosco, Setiausaha Majlis Guru Besar Sekolah Tamil Malaysia. Yang dihormati Tuan Haji Muhammad Fauzi Taib, Ketua Sektor Pengurusan Sekolah JPN Pahang. Penyelia-penyelia Sekolah Tamil, Tan Sri Tan Sri, Puan Sri Puan Sri, Datuk Datuk, Datin Datin, para jemputan khas, guru-guru besar, para pengurusi dan ahli lembaga pengelola sekolah yang dihormati, ya, penting disebut di sini, pihak media dan sebagainya. Saya sebagai wakil jawatan kuasa persidangan ini mengalu-alukan kehadiran dan kedatangan Dev Hormat kita, khasnya Menteri Pendidikan Malaysia dan tuan-puan yang dihormati sekalian. Persidangan Lembaga Pengelola Sekolah JK 2016 merupakan julung kali dianjur di negara ini, dan penganjur ini, penganjur utama adalah Tamil Foundation Malaysia, dan di merupakan penganjur bersama adalah Pelan Tindakan Sekolah Tamil JPM. Dan dari segi pembiayaan kewangan, SEDIK merupakan satu unit yang begitu banyak membantu. Majlis Guru Besar Malaysia dan kerjasama ini tak akan membawa makna sekiranya tiada sumbangan dan komitmen daripada KPM, dan komitmen dan kerjasama itu bermula dari Menteri Pendidikan, Timbalan Menteri Pendidikan 1 Dato' P. Kamran Adan, Pengarah Bahagian Sekolah,
pengarah IAB dan apatah lagi pengarah cawangan IAB. Dan memang saya bagi pihak para hadirin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang terlibat untuk menjayakan persidangan ini. Persidangan ini dihadiri oleh 340 orang peserta dan 214 orang adalah terdiri daripada ahli lembaga pengelola sekolah. Dan dalam dua hari ini kami memang bertuah kerana dewan ini memang luas dan suasananya memang begitu bersetanding dengan first class hotel lah, ya. Yeah. Dan kami dapat mengikuti 6 kertas kerja, menyertai dalam 2 dialog, satu dengan yang amat yang berhormat Timbalan Menteri 1 Dato' P. Kamran Adan, dan baru sebentar tadi soal jawab dengan para hadirin berkaitan LPS. Dan selain itu 8 bengkel dianjur untuk memberi kemahiran pengetahuan untuk mengendalikan LPS dengan berkesan dan sejajar dengan hasrat yang terkandung dalam PPPM yang digubal oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, ya. Dan LPS di negara ini mempunyai satu sejarah yang begitu lama. Dalam tahun 50-an, 60-an memang sudah ada LPS di negara ini. Pada ketika itu saya difahamkan, saya belum dilahirkan dalam 50, saya difahamkan lantikan dan penamatan tempoh seseorang guru itu ditentukan oleh the Board of Governors pada ketika itulah. Jadi selepas itu memang negara kita mengikuti banyak perubahan dalam sistem pendidikan dan sebagainya. Dan pada tahun 2005 Tamil Foundation Malaysia mengambil ataupun mengorah langkah untuk menghidupkan lagi penubuhan dan pengaktifan lembaga pengelola sekolah di negara ini. Dan usaha ini apabila PTSD, ya, Plan Tindakan Sekolah Tamil ditubuhkan untuk mengubal plan tindakan yang jangka masa yang agak panjang untuk pemantapan dan pemantapan dan penerusan pendidikan Tamil di negara ini. Kami dapati daripada maklum balas diterima oleh para komuniti ialah perlunya usaha ini disegerakan dalam khususnya dalam penubuhan LPS. Jadi dalam tahun 2013 seperti saya maklumkan kepada yang berhormat menteri, surat daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri membantu kami. He is the super boss, so he goes beyond all the bosses. So dengan adanya surat daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, tugas kami untuk mempercepatkan penubuhan LPS di SJKT membawa hasil. Jadi daripada satu jumlah iaitu 150 lebih LPS di SJKT, baru tahun ini kita sudah menjangkau pada bilangan 420. Saya ingat kita boleh bagi satu tepukan untuk usaha semua pihak yang terlibat dalam menjayakan tugas ini. Dalam apabila Perdana Menteri merasmikan satu persidangan SJKT di Hotel Pan Pacific di Kuala Lumpur, kami maklumkan pada Yang Amat Berhormat tentang kejayaan yang dicapai dalam pelaksanaan projek-projek yang dikendalikan oleh LPS dan dengan di bawah peruntukan khas daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Perdana Menteri menyumbang 20 million untuk 13 buah sekolah, dan dana ini diagihkan terus kepada lembaga pengelola sekolah. Dan sebagai contoh, SJKT Masai dengan jumlah 2 juta ringgit mereka dapat membina bangunan 4 tingkat dengan bilangan kelas, tak kalau saya tak pasti, 16 bilik darjah. So this is called value for money.
So dengan cerita yang pertama tadi dan kedua ialah SJKD Watson, jumlah yang diagihkan kepada mereka adalah 2 juta juga. Apabila kami dapat lihat dia punya constructional plan and all that, they were, came out with also 4 story, dan yang penting sekali ialah dengan adanya 5 story building 5 tingkat dengan adanya lift, dan semua ini dihasilkan dengan komitmen yang ditunjukkan oleh pemimpin-pemimpin MPS sekolah tersebut. So mereka berjaya mengumpul dana daripada ibu bapa, komuniti dan sebagainya, dan berjaya membina 5 tingkat dengan adanya lift. Ini sejarah dalam sekolah Tamil lah, sejarah sekolah Tamil. Jadi dengan mendengar kejayaan-kejayaan seumpama itu, Perdana Menteri pada seminar tersebut menyatakan pada masa akan datang agihan dana ini akan dibuat melalui LPS sama seperti kepada sekolah-sekolah SJKC. Saya mohon untuk berucap sepatah dua dalam bahasa Tamil. Peralahle anaerku manakam nammalu vetri kadigala namma evlo sirappaga namma பகிர்ந்து கொண்டோம். 2 நாட்களாக நம்மளுடைய எண்ணங்கள் எல்லா எண்ணங்களும் ஒருமைப்படுத்தப்பட்டு நம்மளுடைய முன்னேற்றம், தமிழ் பள்ளிகளின் முன்னேற்றம், அதிலும் மிக மிக முக்கியமானது மாணவர்களின் நலன், மாணவர்களின் கல்வி வளர்ச்சி என்ற அடிப்படையில் 2 நாட்கள் நாம் நம்மளுடைய பல்வேறு கட்டுரைகளையும் பல்வேறு பயிலரங்குகளையும் நம்ம ஈடுபட்டோம். இதன் வாயிலாக ஒரு தெளிந்த சிந்தனையை உங்களுக்கு, இதுக்கு முன்னாலே நீங்கள் தெளிந்த சிந்தனையோடு தான் வந்தீங்க, தெளிந்த சிந்தனையோ இன்னும் நல்ல வலுவூட்டக்கூடிய ஒரு நிலையில் உங்களுடைய சிந்தனையோடு நீங்கள் திரும்புவீங்கன்னு நம்ம எதிர்பார்க்கின்றோம். நம்மளுடைய வெற்றி கதைகளை நிறைய நம்ம சொல்லிக்கிட்டு இருக்கோம். இந்த வெற்றி கதைகள் தொடர வேண்டும், இந்த வெற்றி கதைகள் தொடர வேண்டும். அப்போது தான் நாம் நம்மளுடைய துணை அமைச்சரோடு கைகோர்த்து நமக்கு இன்னும் அதிகமான நிதியை நாம் பெறுவதற்கு நாம் முயற்சி செய்ய முடியும். ஆகவே நமது ஒற்றுமை, நமது எண்ணத்தின் செயல் வேகம் மிகவும் தேவை என்று சொல்லி நான் மேலும் என்னுடைய உரையை மலாய் மொழியில் பேச இருக்கின்றேன். Ada beberapa isu yang mungkin begitu remeh saya kata kerana downplay the intensity of the problem yang mungkin dibantu oleh yang berhormat menteri sendiri dengan pucuk kepimpinan yang ada di sini. Antaranya ialah pada ketiga ini permohonan, proses permohonan untuk menubuhkan LPS itu berbeza dari negeri ke negeri. Ini mungkin boleh disegerakan, diselaraskan, proses diselaraskan, dan kita dalam era di mana road tax diperbaharui melalui online. Jadi proses ini boleh diselaraskan dan dipercepatkan, satu. Kedua, ada ketidakselarasan dalam borang proses, borang-borang dan proses permohonan yang berlaku di negeri ke negeri. Ketiga ialah satu perkara yang merupakan satu masalah besar kepada banyak sekolah ialah pembaharuan permit LPS setiap tahun. Jadi mungkin di sini kita gunakan satu kaedah di mana perkara ini mungkin dibuat dalam 3 tahun sekali ataupun dengan cara yang lagi yang agak lama, supaya proses-proses yang ini tidak akan melambatkan ataupun mengurangkan semangat para pemimpin LPS. Akhir sekali, saya bagi pihak Tamil Foundation, Majlis Guru Besar Malaysia, PTSD, SEDIC dan semua sekutu yang menjayakan persidangan ini, menyampaikan terima kasih dan penghargaan kepada yang berhormat Menteri Pendidikan, pucuk kepimpinan KPM, dan saya juga ingin memohon kepada para hadirin untuk menunjukkan kegembiraan kita, penghargaan kita kepada yang amat berhormat Perdana Menteri dan Menteri Pendidikan. Beri satu tepukan gemuruh kepada
kepada Kerajaan Barisan Nasional. Sekian, terima kasih.